Mak, bukan dia, Mak. Kalau itu sekarang. Kau jangan lihat Mak si tak kau kehendak ke laki jual manok ya. Si dia bilang siapa tahu. Nyanya laki orang. Kita lebih cari orang lain daripada anak ni pun, Mak. Mak, kami pergi bujang, dah tu laki orang. Rasa lo mana panggang rezeki ambil tu. Bang, kita caya! Kau tak bujang, tu tak laki orang. Dan pandai-pandai mak jadi kau okey, ha?